Express atau apa yang boleh saya bantu? Selamat petang. Ada call saya tadi ke? Sorry, Cik. Ada call saya tadi ke? Maksudnya Cik terima panggilan? Betul. Daripada sistem operator ke ataupun staff canteen, Cik? Boleh saya tahu? Daripada operator rasanya. Sistem operator. Cik tak suka berkaitan dengan apa, ya? Saya tak pasti. Dia kata daripada GNT. Daripada GNT. Okey, baik. Macam ni. Sekiranya sebentar tadi Encik ada dibekalkan nombor tracking, saya boleh bacakan tahu ni? Apa dia? Okey, baik. Sekiranya Encik ada dibekalkan nombor tracking. Oh, nombor tracking. Saya cuba bantu sebab. Tak ada. Okey, ini memang selalu gunakan perkhidmatan GNT sekiranya terima barang ataupun nak buat pengantaran barang. GNT tak adalah jarang. Tapi ada gunakan jugalah. Tak kerap sangat. Kadang-kadang jelah. Saya tak tahu sebab seller yang guna, dia tak kisahlah dia guna GNT ke, dia guna apa ke kan. Tak kisahlah. Okey, saya faham. Okey, macam ni, Cik. Untuk kita elakkan ada kesilapan semasa saya menyampaikan maklumat kepada Cik, minta maaf terlebih dahulu, ya. Cik, sila bacakan nombor IC, Cik. Saya cuba bantu semak dalam sistem saya. Okey, so lepas saya semak tu, kalau ada apa-apa maklumat penting berkenaan dengan pasal yang bermasalah ke, pasal yang belum dituntut oleh pihak Cik ke, saya akan maklumkan dengan segeralah. Saya cuba semak saja dahulu. Nombor IC, masa hantar ada hantar nombor IC ke? Ya, betul. Masa seller hantar, ada bagi nombor IC ke? Okey, untuk prosedur bahagian customer service untuk pergi makan, gunakan nombor tracking ataupun nombor IC saja. Sebab dalam sistem saya ini, saya boleh semak menggunakan nombor IC customer. Okey, mana-mana panggilan yang disambungkan kepada saya itu, saya akan minta nombor tracking satu. Tapi kalau customer tak ada nombor tracking, saya akan minta nombor IC customer. Boleh faham? Selalunya kalau ada semak tu, kenapa? Nak check apa lagi? Kalau dah semak nombor IC tu? Saya semak nombor IC dulu. Kalau ada apa-apa maklumat, saya maklumkan kepada pihak Cik. So macam mana? Macam mana saya nak tahu ni panggilan ni betul ke tak ni? Sebab sekarang kan banyak kes tipu kan? Saya faham. Macam mana saya nak tahu ni betul JNT ni? Okey, macam ni. Sekarang ni, saya daripada JNT Express Kelantan. Okey, nama saya Rosana binti Omar. ID tas saya KPN 11021. Okey, saya dekat sini bahagian customer service, bahagian penyemakan app berkenaan dengan pasal yang bermasalah. Okey. Ataupun pasal yang masih belum ditutup lagi. Tak apalah, biar je lah pasal saya tu. Saya tak kisah lah pasal saya tu. Okey. So, kita nak buat saya makan ke atau macam mana ni? Sebab mesti ada tahu nombor IC saya kan? Boleh bacakan nombor IC saya tak? Okey, macam ni, Encik. Kalau sekiranya saya sendiri yang buat panggilan keluar dengan Encik, sudah semestinya saya hanya perlu sebutkan nama Encik, nombor IC, nombor handphone dan tujuan sebab apa saya hubungi Encik, betul? Betul tak? Tapi sekarang ni, panggilan Encik cuma disambungkan saja daripada sistem operator. Untuk mengelakkan ada sebarang kesilapan ataupun saya sampaikan maklumat kepada individu yang tak berkenaan, saya kena buat pengesahan dan semakan terlebih dahulu, Encik. Boleh faham tak maksud saya? Okey. Pelik juga awak punya JNT-nya prosedur ni. Kalau saya nak pergi ke pejabat JNT boleh ke saya nak buat semakan? Dekat mana saya boleh datang ke pejabat?